Hai, bertemu lagi bersama saya di Awak Aircraft Malaysia bahagian kedua. Sambungan daripada sebelum ni yang kita cerita berkaitan dengan sistem solenoid, sistem Venos kereta BMW, especially E60. Okey, kali ni saya nak share macam mana kita nak servis dan cuci check valve. Check valve ni dia ada banyak nama tapi benda yang sama saja. Ada orang panggil Venos check valve, ada orang panggil Venos filter valve, ada orang panggil one way valve, ada orang panggil non return valve. So tak kisahlah apa orang panggil nama apa pun, benda yang sama saja. Dia ada dekat celah-celah bawah ni. Memang tempat yang sempit lah, susah nak buat. So biasanya kebanyakan bengkel ke ataupun orang lain dia akan buka tayar ni. Dia akan buka tayar, dia jack dulu, jack kereta. Dia buka tayar ni, lepas tu dia buka lining housing bawah tayar ni untuk dia akses penutup tayar ni, dan so dia automatically dia akan nampak straight masuk ke dalam sana, baru nampak. Tapi saya takkan guna cara ni. Saya akan tak mau buka tayar. Kita akan cuba buka dia punya expansion valve, expansion tank ni. So jadi dia akan ada ruang lah kat sini kosong. So mungkin susah tak nampak, kita susah nampak, tapi kurang kerja lah. Kalau kita buka tayar sini, so pemandangan tu lebih jelas, boleh nampak direct dalam. Tapi banyak kerja lah, nak kena jet, nak kena buka tayar, nak kena buka lining tayar penutup ni. So tengok macam mana, nanti saya akan tunjukkan cara dia. Peralatan yang perlu kita ada, sebenarnya dia nak satu saja, yang paling utama lah, basic. Dia nak torque head punya Allen key, size T40 40 lah yang ni. So yang ni torque socket tak pakai. So kerja-kerja jenis nak buka nut, skru ke yang sempit-sempit ni, sepatutnya memang kena ada ratchet lah. Kalau anda minat DIY, anda kena beli macam saya ada. Dia ada 3 size ratchet biasanya, yang kecil, sederhana dan paling besar lah. So saya tiga-tiga ada. So nak adjust masuk celah tu panjang, kita kena pandai main lah. So contohnya ini, kita ambil ni, masuk soket dia. So kita pasang. Saya ingat kalau pakai sambung sini, so yang ratchet ni sambung, saya ingat dah boleh sampai lah. Tapi kalau orang yang nak ambil daripada ruang bawah tayar ni, dia kena lagi panjang lah sebab dia jauh. So mungkin dia akan kena pakai extension ni lah. Kalau kita nak buat dekat dari sini, jalan ni macam saya buat, so tak payah panjang sangat. Yang macam ni pun setup tool macam ni pun dah cukup. Lagi satu optional lah. Optional kena ada torque wrench lah untuk saiz paling kecil. Saiz paling kecil ni dia ada di kosong hingga 25 Nm. So nanti kita nak torque dia balik 15 Nm. Kalau anda tak ada pun tak apa, dia optional saja. Kalau ada boleh guna, tak ada ikat sekadar separuh kekuatan tangan saja. Okey, jom start buat. Okey, sekarang kita akan try buka check valve dia. Kita akan check macam mana. Kalau ikutkan cara, kena buka tayar sini untuk akses ke lubang nak sampai ke check valve. Tapi aku try tengok buka expansion tank, tengok. Lepas tu dalam tu ada bracket wire tu pun kena buka. Okey, kita try dulu macam mana. So bracket aku dah buka, tapi susah juga nak nampak. Kena masuk dalam tu. Tu dua skru yang kepala top tu. Itulah dia punya check valve. So nampaknya kena buat kerja dalam keadaan meraba lah, sebab tempat yang sempit dan terlindung sikit. Okey, tak apa, kita try dulu. Okey, dengan bantuan kamera aku try jolok masuk dia punya tu kepala top head ni. Okey, kita dah masuk, kita akan try buka. Okey, dia dah terkeluar tu, nanti aku akan tarik pakai jari je. Okey, berjaya keluarkan. Ya, memang tak disangka-sangka. Bukan, memang sudah disangka-sangka. Memang teruk. Kotor, clogging, sumbat, semua ada. So inilah rupa check valve, ataupun ada orang panggil one way valve, dan ada orang panggil Venos filter valve. So korang lebih baik pergi cek kereta korang, buka benda ni dan pergi cuci bersih-bersih. Memang dia akan efek pada enjin kereta. So
So satu dah buka, aku akan cuci dulu servis ini, pasang balik satu, baru aku buka yang lagi satu. Satu dia untuk intake, satu dia untuk exhaust. Okey, baik. So korang nak cuci pakai contact cleaner pun boleh, nak pakai brake cleaner pun boleh, sebab benda ni bukan barang komponen elektronik pun, tak ada masalah. So aku dah cuci bersihkan, so aku akan pasang balik. Kalau korang nak tukar baru pun lagi bagus sebenarnya. So aku dah, sementara aku akan pakai, nanti aku akan cuba cari dan aku akan tukar yang baru kalau boleh. Okey, aku masukkan pun guna bantuan kamera juga. Okey, masuk. Lepas tu kita akan ketatkan dan torquekan dia 15 Nm. Okey, kita akan torquekan dia. Okey, siap. Okey, dah siap. Jadi awal kita servis dan cuci cek valve tadi. Okay. So kita boleh start kereta lah untuk tengok hasil dia, adakah dia RPM dia yang macam masalah saya, RPM dia bila start dia apa nak mati-mati, dia rough idle dia. So kita tengoklah dia hilang ke tak, dan saya pun dah cucuk saya punya scanner. Nanti kita akan cek dia punya faulty tu ada hilang ke tak hilang lah. So kita start dulu kereta, tengok macam mana. Okey, boleh nampak dengan jelas RPM terus kembali pulih macam biasa, tak ada lagi nak mati-mati, dia tak stabil ataupun dia rough, dia naik tinggi rendah tinggi, tak ada. Dia terus kembali normal macam biasa. So memang itulah masalah punca dia daripada sistem Venos kereta kita lah, daripada minyak pelincir lubrication dia turun ke check valve, pergi ke solenoid control valve. So kita buat satu persatu, kita hanya perlu servis saja, tak perlu repair apa-apa. So InsyaAllah boleh settle masalah. So tak payah nak membazir duit. Semua orang pun saya ingat boleh buat. Janji ada beberapa alatan yang penting saja. So sekarang saya akan cek balik dia punya ni. Untuk general code punya OBD tu. So kita scan juga, cek ada hilang ke tak hilang. Okey, kita scan. Okey, terus hilang untuk general code punya. So kita keluar cek untuk BMW code punya pula. So pergi ke BMW, for BMW series 5 series E60, basic function, manual select saja sebab kita tahu dia dekat ECM, engine control module. Check rig faulty code. So tak ada, hanya ada ini IBS lah. Memang kereta saya ada IBS. Communication kadang-kadang ada okey, kadang-kadang tak okey. So untuk yang dua kod 2A82 dah hilang. So ya, selesai masalah saya dengan hanya melakukan servis ringkas sahaja. So semua masalah selesai dan kereta kembali pulih seperti biasa. So anda boleh cuba, walaupun kereta anda mungkin tak ada masalah ni lagi, sebagai preventive maintenance anda boleh cuba buat cuci dulu sebelum dia datang masalah. So itu saja setakat ini saya rasa. Jumpa bersama saya lagi di lain kali, insyaAllah. Jangan lupa subscribe YouTube channel saya dan follow saya punya Facebook page saya, DIY Malaysia. Jumpa lagi di lain kali. Assalamualaikum. Bye bye.